kakak, mama, ini rakam. Mama, pandang sini. Mama, pandang sini. Mama! Tak boleh rakam. Sofia! Lama duduk anjungnya lama. Ah, cuma nyai kan duduk kat sini. Apa lagi? AP. Apa lagi lah. Ni. Tadi. Hai, siapa buka? Adik tu ada ke tak? Kat sana ada air lah mama. Mama tak tahu nak ke mana ke, macam mana mama. Eh, buat apa tu?